01 Professional Multi Cutter. Dia swing angle dia dalam 5 degree. Kita punya long boom. Mana hidupkan on, bukan speed lah, untuk on lajuan oscillating lah, mana pergerakan dia. Kita review dia punya blade. Right, ke dinding yang semua. Right, itu dengan dia punya ni, size apa ni mungkin. Ini jenis kayu ni. Right, kalau abang rasa abang nak pakai lah. So dekat yang pertama ni kan, dia boleh digunakan kan. Right, Aspera. Right, Aspera ni nombor 7. So inilah apa yang abang ni. Dia bulat macam ni kan, dia pakai lah. Right, okay. So biasanya dia kena ada wasir kat sini. Jenis multi ni works machine, dia boleh masuk dekat. So tu wasir ni dia bekalkan sekali lah. So mata, perbezaan mata antara dua, mata dia menyengit ni the same. So abang perlukan dua-dua ni lah supaya abang boleh potong besi the same time.